Assalamualaikum, welcome back to my channel. Di hadapan saya ni ada satu produk daripada KFC, produk yang terbaru. Produk iaitu burger banjir. Burger banjir. Okey, kita nak tengok banjir tak banjir dia ni. Okey, dia macam ni ya, packaging dia ni. Kotak, lepas tu dia dia letak lagi lah dalam ni, macam ni. Kan. Dan dapatlah burger yang banjir. Okey. Kau kena makan macam ni. Okey, dalam ni. Mayonis. Lepas tu dapat isi ayam yang disaluti dengan sos salai. Diorang beritahu yang ni sos salai lah. Dan harga ni RM12.49. Saya ambil ala kad tadi. Kalau yang combo pun ada tak. Macam ni lah isi dia. Macam biasa. Kalau burger KFC kan. Dapatlah mayonis dengan salad. Dan isi dia tu patty dan roti. Nak kata banjir, asal nama ni banjir. Tengok macam sos pun ada yang kena, ada tak kena kan. Ni banjir ke? Tak banjir kot. Ni macam burger, macam boleh tukar nama ni, burger celup. Okey, kita try rasa dia. Banjir tak banjir? Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dia kan, isi ayam ni, isi ayam yang macam Zinger Burger, cuma sos tu dia orang salut lah dengan sos salai ni. Tapi memang sos dia memang sedap lah. Sos dia memang betul-betul lah, ada rasa smoke tu. Memang betul lah rasa sos salai. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, layan tak? Wow. Okey, selesai dah makan burger banjir KFC. Asal sos dia kan memang sedap lah. Sebab tadi saya tak campur pun dengan sos cili ataupun sos tomato yang lain. Cuma saya makan dengan sos yang tu ya kan. Memang rasa sedap lah. Wow. Rasa pedas dia tak pedas lah. Dia pedas sikit lah pedasnya. Tapi memang syok lah. Memang sedap. Rasa sos dia kan berbeza lah dengan sos-sos KFC yang sebelum ni. Memang rasa sosnya lebih kepada rasa smoke. Betul lah rasa salai ataupun rasa dia pun lebih kurang dengan sos barbecue pun ada gak. Tapi dia adalah rasa kelainan dia tu memang adalah. Cuma kalau patty tu besar sikit tadi kan lagi syok lah. Kalau sebab patty ayam dia tu kecil lah daripada yang Zinger Burger tu kan. Untuk harga RM12.49, korang pun tahu lah. Kalau burger yang produk daripada KFC ataupun instant food kan, memang harga dia orang memang agak-agak kayangan sikit. Tapi kalau untuk sekadar untuk mencuba, boleh try lah ni. Memang boleh. Kalau compare dengan yang burger yang sebelum ni, new burger entah apa-apa tu, memang tak sedap lah. Lepas tu cheese zilla burger tu pun kurang lah berbanding dengan yang ni. Yang ni kategori yang boleh untuk di repeat lah. Lebih kurang macam tu lah. Okay guys, setakat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe channel ini. Kita jumpa lagi video yang akan datang. Bye bye.